Assalamualaikum, lama sungguh admin tak bersiaran dalam channel ni. Tapi malam ni admin berminat untuk berkongsi tentang keupayaan pesawat Mikoyan Gurevich MiG-31 Foxhound. Untuk pengetahuan, MiG-31 Foxhound ialah pesawat pemintas supersonik dua tempat duduk jarak jauh yang ditawarkan oleh Russian Aircraft Corporation. Sebelum ini Mikoyan dan MiG, ianya telah dibina untuk tentera udara Rusia dan juga Kazakhstan. Penerbangan sulungnya telah pun berlaku pada September 1975. Pesawat MiG-31 berasal daripada pesawat pemintas MiG-25 Foxbat dan dilengkapi dengan avionik digital yang sangat canggih. MiG-31 dikatakan boleh berfungsi dengan cekap di dalam semua keadaan cuaca sambil memenuhi peraturan penerbangan visual VFR dan peraturan penerbangan instrumen IFR siang ataupun malam. MiG-31 ialah pesawat pejuang Soviet pertama yang mempunyai keupayaan melihat ke bawah dan dikatakan mampu untuk menembak jatuh peluru berpandu musuh. Lebih daripada 500 buah pesawat MiG-31 telah dihasilkan, yang mana 370 telah dihantar untuk kegunaan tentera udara Rusia, manakala baki 30 lagi di dalam perkhidmatan tentera udara Kazakhstan. Baki pesawat ini telah dinaik taraf kepada varian yang berbeza di bawah beberapa program naik taraf. Hanya sebahagian daripada armada MiG Rusia yang telah dinaik taraf kepada standard MiG-31BM di bawah program naik taraf kebangsaan. Kementerian Pertahanan Rusia telah mengumumkan hasratnya bagi melabur di dalam program pemodenan dan juga lanjutan hayat pemintas MiG-31 Foxhound pada Julai 2020. Rasa-rasanya MiG-31 ini adalah pesawat jet klasik Soviet Union USSR yang tercantik dan paling berkuasa sekali ketika era Perang Dingin. NATO menggelar jet cantik ini sebagai Foxhound. Untuk pengetahuan, MiG-31 ni adalah salah satu pesawat pemintas yang pertama dihasilkan dan paling laju di dunia. Bentuknya juga adalah amat besar jika dibandingkan dengan jet-jet pemintas barat pada ketika itu. Ianya memang sengaja direka bentuk sedemikian rupa bagi mengawal ruang udara Soviet yang amat luas. Dengan hanya 4 buah MiG-31, mereka boleh mengawal sehingga 800 ke 900 km persegi dengan radar pesawat yang amat berkuasa. Reka bentuk pesawat ini kebanyakannya adalah daripada reka bentuk pesawat terdahulu, iaitu MiG-25 Foxbat keluaran dekad 1960-an. Dengan beberapa penambahbaikan kuasa pesawat dan persenjataan, maka lahirlah MiG-31 yang akhirnya diperkenalkan pada tahun 1981. Ada kemungkinan juga MiG-31 akan digunakan oleh Rusia sehingga ke tahun 2030. Sebenarnya Pakatan NATO tidak tahu menahu mengenai kemunculan pesawat super ini pada mulanya. Tetapi kemudiannya telah mendapat clue bahawa pengeluaran MiG-31 telah dimulakan. Ianya adalah daripada peristiwa sebuah MiG-25 Foxbat yang telah dilarikan oleh juruterbang Soviet Union yang telah berpaling tadah ke Jepun. Juruterbang yang bernama Viktor Belenko ini telah menceritakan kepada pihak Bharat bahawa sebuah pesawat yang lebih canggih daripada Foxbat telah dibina. Pada ketika itu, mereka menggelarnya sebagai Super Foxbat. MiG-31 juga boleh mencapai sehingga had laju kelajuan maksimum sehingga 3.2 Mach. Ada juga dengar-dengar cerita daripada pihak Turki bahawa terdapat 6 buah pesawat ini telah pun dihantar ke Syria sebelum Perang Saudara Syria meletus. Pada tahun 2007, United Aircraft Corporation UAC Rusia telah menandatangani dua kontrak bernilai 1 bilion dengan kerajaan Syria. Satu kontrak adalah untuk MiG-29M, manakala satu lagi pula untuk MiG-31. Penghantaran MiG-29M sedang berjalan, tetapi MiG-31 tidak pula dihantar.
Walau bagaimanapun, menurut laporan sehingga 2009, UAC ada mengesahkan bahawa hasrat dan rancangannya untuk menghantar 8 buah pesawat MiG-31 ke Syria adalah sebagai sebahagian daripada kontrak yang bernilai $1 billion. 8 pesawat MiG-31 itu ditempah di dalam perjanjian bernilai $400 juta yang ditandatangani pada tahun 2007. Walau bagaimanapun, tempahan itu dibatalkan pada Mei 2009 kerana tekanan daripada Israel dan juga kekurangan dana.